Allah kata hafizu ala salawati wassalatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kita kena jadi umat yang qanitin, umat yang berdiri taat kepada Allah. Allah yang menjadikan kita, bukan makpok kita buat kita. Allah Ta'ala lah yang menyembuhkan dan yang memberi kesihatan kepada anak kita, bukan manusia. Allah Ta'ala yang beri rezeki daripada start kita beranak sampai kita mati masuk dalam lubang kubur. Dia belaka yang beri umur, yang beri macam-macam. Maka wajib kita kena dahulukan perintah Allah daripada perintah makhluk. Umat manusia akhir zaman ni dulukan perintah makhluk. Perintah Allah Ta'ala kediang sekali. Berasa nak ikut perintah Allah, ni ikutlah kalau molek. Kalau tak mau ikut, kalau berasa tak sesuai, tak ikut. Dia bila Allah Ta'ala perintah, tak ada pilihan. Bila Nabi perintah, tak ada pilihan. Yang ada pilihan ni hak manusia perintah. Tapi kalau Allah perintah lain, manusia perintah lain, diikut perintah manusia, buang perintah Allah, ni bukan hamba Allah. Faham? Yang heran tu baca Yasin belaka kalau mati. Nah, masa hidup lawang dengan tuang punya surat Yasin. Masa mati panggil orang baca Yasin. Masa hidup orang tanya dah guana ni. Haram kan ni dalam Quran kata riba. Oh, padang ha, main Quran belaka. Nampak? Animal sungguh. Animal tak rasa akan natang. Ha, tu kasar sikit. Faham? Ha. Orang kata Allah Ta'ala menghalalkan jual beli. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli, Allah haramkan riba. Pandang ha, main Quran belaka. Asal sikit Quran, asal sikit Quran. Eh, yang mu pok mu nak mati baru ni, yang mu pergi baca Yasin, buat berjadah benda. Dah asal sikit Quran, asal sikit Quran. Mak mu baru ni sakit ngangak-ngangak lah ni, nak mati lele apa pergi baca Quran. Baca main terus ha. Nah, kat banyak. Baru bila sakit ngak-ngak-ngak, cari Quran. Masa hidup lawang Quran. Ada ke benda sabar? Tak. Orang suruh dengar Quran, pergi dengar lagu. Naik sakit, pergi dengar Quran. Apa benda nyakit ni? Nah. Patut nak mati sakit ngak-ngak-ngak, pasang lagu Hindustan. Dah guna gini, dah buat gini, dah baik, buat kaya gini orang baca Quran, baca Yasin. Bapa mugi pasang new stamp kat telinga ayah, ayah nak mati dah tu. Eh, ayah itu tak minat Quran-Quran. Orang buat kuliah tafsir, orang ngajar Quran surah, orang ngajar hukum akan, dia tak pergi. Dia duduk layan new stamp tu mah. Jadi ni kita pasang new stamp. Nampak? Ha, ubuh keset new stamp dekat ayah. Masa dekat nak mati. Pasang kuat sikit. Biarkanlah mene sunata gai. Faham? Biar berkembur gitu. Kalau nak kira nak ajar biar reti bahasa. Faham? Bahasa segar, tak mau ikut Quran, tak mau dengar. Lawang pula tu. Bila mati, cari Quran. Nah, itu masalah kita, tak tahu. Agama ni jadi buat macam mokpek dia. Masa dia sakit, susah cari agama. Masa senang, dialah tukar lawang agama. Bah pucuk nyoh khabat tau. Buah kain. Dah kali jatuh, dah mati katak lawang agama. Faham? Dia tahu main kasar lalu. Dah tak reti sangat. Kena main kasar lah. Nah, lembut tak jadi apa. Benda karat hijau. Cik tengok orang kat orang ketuk bodi ni. Nak, dia tangan benda. Nak suruh jadi molek kereta. Tangan tukur. Besar mana kepala tukur? Bukan besar clicking. So, kepala letuk tukur. Anda dengan bapak cengar pulak belakang. Sepuh dulu ngapi semawa. Oh, welding. Bapak merah, lekong, lekong. Katok gitu, baru juru. Nak. Daripada harga berapa dia ni? Dia ni bersih berapa sekali? Ha? Dia ni berapa sekali? Ha? 5% naik pula. Kan turun.
Mudah jawab simu. Tak. Ha. Berapa skala ni? Eh? 30 sen. Ha, dia tahu dia jual besi. Faham?